Terima kasih kepada DBGL selaku penaja venue dan orkestra Kuala Lumpur di bawah pimpinan Encik Muhammad Hassan bin Muhammad Fadil. RTM selaku rakan penyiaran, perbadanan adat Melayu dan warisan negeri Selangor Barat yang menjadikan pameran di ruang legal auditorium. Warna Music Malaysia yang memberikan kebenaran penggunaan lagu dan gambar Tan Sri SM Salim. Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia, khasnya Datuk Seri Panglima Dr. Muhammad Saleh Tun Said Keruang, Selcom Asiata, MMC Corporation Berhad, Air Asia, Media Cetak dan Media Elektronik, Scope Production, Encik Sazali Zakaria, pengumpul LP dan lagu-lagu Tan Sri SM Salim, individu-individu yang telah menyumbang ke tabung Yayasan Arti Satu Malaysia. Kepada keluarga Tan Sri SM Salim yang sudi datang dan membawa Tan Sri ke majlis yang juruh kali ini yang diadakan oleh Yayasan Arti Satu Malaysia. Dan terima kasih kepada Tan Sri SM Salim sendiri kerana hadir pada malam ini. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, insyaAllah kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum dan selamat malam. Bumi dan bersuti, orang memang sakit hati. Cinta